أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ขอความสันติความสงบสุขความรักความเมตตาความเป็นสิริมงคลเราะห์มะห์บารอกะฮ์และการรอดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีงามจงมีแด่พี่น้องทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับรายการยาริสลามยังคงอยู่กับพี่น้องประจำทุกอาทิตย์นะครับวันจันทร์ค่ำลง20:00 นเป็นต้นไปนะครับเรามีเรื่องราวดีๆจะมาฝากกับพี่น้องนะครับถึงสิ่งที่เป็นวิชาความรู้เป็นหลักการยึดมั่นนะครับเป็นเรื่องราวต่างๆที่ตามยุคตามสมัยนะครับหรือเรื่องราวที่มันกำลังร้อนในยุคปัจจุบันนะครับและก็รวมไปถึงการได้ช่วยเหลือเด็กกำพร้าให้ได้มีอาหารกินที่ดีมีที่อยู่ที่ดีมีการเรียนตามเหมาะสมตามวัยนะครับพี่น้องครับเรายังคงอยู่ในสถานการณ์โควิด -19 ที่ณวันนี้ยังคงเป็นสถานการณ์ที่ร้อนอยู่ตลอดเวลานะครับผมวันนี้ก็มีท่านนาตุอัมกานะครับมาร่วมรายการกับผมอีกนะครับซึ่งท่านยังมีเรื่องราวดีๆมากมายที่จะมาบอกกับพี่น้องในคืนนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะอื่นเนี่ยนะครับพี่น้องครับ สิ่งแรกที่เราควรจะใส่ใจคือเรื่องการติดตามข่าวสารนะครับทั้งทางรายการทีวีทั้งทางวิทยุทั้งทางไลฟ์สดหรือหลายช่องทางนะครับที่ในวันนี้ต่างก็ได้พยายามที่จะประโคมข่าวหรือบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับให้พี่น้องได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติและก็มีกระบวนการใช้ชีวิตที่ถูกต้องนะครับเนื่องจากว่ายังคงมีบางคนในสังคมที่ยังเข้าใจผิดนะครับหรือคลาดเคลื่อนในเรื่องของการใช้ชีวิตในสถานการณ์อย่างนี้นะครับณวันนี้ครับต้องจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะครับถ้าพี่น้องสังเกตนะครับหรือท่านที่เป็นผู้อาวุโสหน่อยท่านจะรู้ว่าเรื่องราวของการงดละหมาดวันศุกร์นะครับเป็นสิ่งที่ท่านไม่เคยเจอมาก่อนในอดีตในประเทศไทยนี่คือครั้งแรกนะครับแล้วก็ถามว่ามันเป็นไม่ได้ยังไงมันเป็นไม่ได้ครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ถือว่านี่คือเป็นแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องนะครับถึงแม้ว่ามันไม่เคยมีมาก่อนในอดีตก็ตามแต่เนื่องจากภัยร้ายที่มันคุกคามซึ่งเรามองมันไม่เห็นมันได้ฆ่าชีวิตของผู้คนไปนะครับเรื่อยๆในแต่ละวันมากขึ้นเรื่อยๆมีการติดต่อนะครับมากขึ้นทุกวันแสดงว่าเรื่องราวถ้าเราไม่มีการสกัดกั้นไม่มีการป้องกันไม่มีการป้องปรามไม่มีการสกรีนหรือวิธีการปฏิบัติที่ดีเนี่ยนะครับมันเป็นไปได้ที่จะฆ่าชีวิตผู้คนมากขึ้นกว่านี้ไปอีกเรื่อยๆแล้วก็นอสุดิมานนอต่อเต่าจะไปสุดที่ไหนไม่มีใครรู้ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราต้องร่วมมือกันช่องทาง MTV นะครับของพวกเราที่พยายามจะสื่อนะครับมีอยู่หลายช่วงเวลาด้วยกันนะครับที่ทางยาติมทีวีพยายามสื่อความหมายสื่อแนวทางเพื่อการป้องกันตัวตนของพี่น้องในเวลานี้ให้อยู่ในทางที่ดีขึ้นต่อไปเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องว่าด้วยความหวังดีจากช่องทีวีและก็พวกทุกคนนะครับพยายามจะให้พี่น้องได้อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องแล้วก็ให้มีความเข้าใจที่ดีต่อสิ่งเหล่านี้หมายถึงว่ารู้จักการปฏิบัติตนการป้องกันตนการรักษาตนให้อยู่ในสุขภาพที่ดีนะครับการออกกำลังกายอยู่ในบ้านการละหมาดที่บ้านการดูแลความสะอาดของที่บ้านของตัวเองของร่างกายการล้างมือการปิดแมสปิดหน้ากากอนามัยนะครับเหล่านี้คือส่วนหนึ่งนะครับและก็ส่วนต่อมาคือเรื่องการทำความดีนะครับการชักชวนบุคคลสู่ความดีงามการห้ามปรามจากความชั่วการลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีงามนะครับบรรดาผู้ที่ทำสิ่งนี้ทั้งหลายนั้นท่านรู้ว่านี่คือเวลาที่ต้องหันมาทำความดีร่วมกันการที่เราปล่อยปละละเลยให้คนที่ทำไม่ดีเขายังคงทำไม่ดีต่อไปเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการระบาดของโรคที่มันมากขึ้นต่อไปเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเรามาช่วยกันในส่วนนี้นะครับผม
อยากให้ท่านนายตุได้พูดคุยกับพี่น้องต่อนะครับในเรื่องราวที่จะใช้เป็นการปฏิบัติตน หรือให้กำลังใจกันในสิ่งเหล่านี้เพื่อว่าเราจะได้อยู่ในสังคมนี้อย่างมีกำลังใจไม่ลาตะตุมิเราะห์มะติลละห์ไม่หมดหวังในความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังคงใช้ชีวิตได้ปกติแต่อยู่ในการระมัดระวังที่ดีนะครับเชิญนะตัวเลยครับฟัดลมัชกูรอครับบิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดAssalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu, bapa-bapa, ikhwan dan akhwat sidang penonton yang dimuliai Allah Ta'ala sekalian, alhamdulillah Allah Ta'ala masih menjaga dan mengawalkan kita, dan kita senantiasa menerima nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada minggu ni lagi kita boleh bersama dalam ruangan Jalanan Al-Islam melalui TV Yatim TV. Alhamdulillah masih lagi kita dalam keadaan sakut paut dengan penyakit wabak COVID-19 ataupun virus corona yang sedang merebak. Maka kita mesti ambil sikap yang betul. Dia panggil apa ni? Dia panggil cut jeun. Cut jeunที่ถูกต้องsikap ataupun kita kata pendirian yang betul บนพื้นฐานของหลักการและข้อมูลที่ถูกต้อง Jadi cara kita nak bertindak ni ia berdasar kepada lakkan. Maka kita ajaran al-Islam ni iaitu lakkan ajaran daripada agama. Dan juga komunที่ถูกต้อง komun ni maklumat ni untuk kita nak beringat, untuk kita nak jaga ni boleh jadi mari daripada berita-berita dan boleh jadi mari daripada apa yang diberi nasihat oleh doktor, oleh bomo atau pihak seternak sub. Itu makna orang panggil yang nak mari kamnut cut jeun atau langkah pendirian kita. Sebab tu kita boleh tengoklah langkah-langkah sikap-sikap manusia dia tak sama tu sebab saat ni sebab ilmu tak sama sebab juga komun tu tak sama. Bila ini noyak kata pentingnya ilmu yang betul, ilmu yang betul yang berdasar kepada dalil-dalil yang kena pada syaraknya, dan juga komun, maklumat, pengetahuan nak jadi terima tu kena betul. Karena apabila ilmu tak betul dengan ajaran agama, maka ia ambil sikap, ambil cujuan, ambil langkah yang tak betul. Begitu juga komun yang dia ambil tak betul, maklumat yang dia tangkap ambil tak betul, maka sikap cara dia bertindak pun tak betul. Subhanallah. Subhanallah. Sebab tu saya nak ingatkan lagi kata จุดยืนที่ถูกต้องบนพื้นฐานของหลักการและข้อมูลที่ถูกต้อง. Ini adalah satu benda nak kita tu hidup ataupun ambil langkah, ambil cudjun, ambil mauqif yang betul kena pada tempatnya. Satu lagi saya nak cerita sini katanya, dalam kita nak ambil dalil-dalil dalam syarak ni, dalam syariat ni, ia kena pada tempat juga. Sebab tu kalau kita tengok dalam Islam, ya ada dalil apa yang panggil al-adillatul ammah, dalil betul umum. Dalam satu dia pula ada al-adillati al-khassah, al-am dengan al-khass. Ya ada dalam masalah usul fiqh, ada al-am al-khass. Kerana kalau kita pergi ambil umum, kita tak ada kita tengok pada khas, maka tak kena apabila kita nak praktik, nak patibat, tak kena. Kalau ada khas, kena, itulah mana yang nak mengkhususkan, taksis benda umum. Itu juga dalam syarak dia ada al-mutlaq dengan al-muqayyad. Mutlaq ni pasal tak ada, orang panggil tak ada takyid dengan ngenkai, pasal umum. Ada satu-satu benda tu dia mari takyid, mari puk dengan ngenkai. Sebab tu kadang-kadang kita duduk dengar umum, ayat umum, tapi tak ada tengok khas. Sebab tu kadang-kadang dalam satanakan wikrit ni,
kita kena tengok dalil hak pasal kos lah. Nah, kena gigi takyid dengan apa dengan hak jadi muqayyad tak ni. Subhanallah. Tu makna ajaran al-Islam. Ajaran al-Islam. Sebab tu tak ada bosan untuk orang-orang hak duk istiqamah dengan amalan baik, insya-Allah. Apabila jadi masa keadaan tu siapa masa uzur, nah orang ni duk istiqamah dengan amalan molek dah di masa poketik dia, pawak poketik, sanakan poketik, dia boleh istiqamah dengan amalan baik. Tapi apabila masuk wikrit, kita kena dengarlah nasihat tok guru. Nah, kita nak melaung-laung kata kita nak bakal ulama, siapa pun ya, kita tak masuk daripada orang bakal ulama. Nah, ulama wa fatwa, insya-Allah mereka itu orang yang takut ke Allah berdasar pada dalil-dalil, bukan tempat kita saja, bukan samnak cuklah saja, bahkan kita tengok tu fatwa-fatwa seluruh dunia lah, sebelah pihak yang ambil langkah siapa musim-musim kena beringat, kita kena beringat tu berdasar kepada, jadi metik hak ulama, sikap yang ulama ambil buat sikap tu berdasar pada dalil, nah berdasar pada adillah. Tu benda yang kita kena bukan seloloh semata-mata nak buat tubik, tak ada apa, itu bukan. Ini makna kita ni pakar ulama berpijak di atas dasar ada nusus, ada al-adillah yang kena pada syarak, insya-Allah taala. Nah, itu orang panggil sebagai nak mukaddimah dalam apa nama masa wikrit, masa yang kita duduk sekarang ni, insya-Allah taala. Kita nak sambunglah kita ambil minggu lepas ni, kita ambil dah 2-3 perkara langkah kita yang seterusnya ni, iaitu kita kena dia panggil ar-ruju' ila Allah wa tadarru' ilaih. Apa nama ni panggil kita kena bawa diri kita ni kelik kepada Allah. Karena kita dah ucap semua dah kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita ni hak Allah, kita nak kelik ke Allah. Hak tu mengaku kata kita ni jadikan masjid, jadi milik Tuhan. Hak tu lillah mula-mula. Lepas tu wa inna ilaihi raji'un ni kita kelik ke Allah. Makna siapa masa kita kena kelik ke Tuhan akhirat esok ni lepas pada mati. Kita dah mengaku penuh-penuh mulut. Terutama punya kena musibah kan. Orang sabar kata gitulah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu pendirian orang sabar. Inna lillah, mengaku kata kami ni hak Allah, milik Allah, hak milik Tuhan belaka. Harta kita pun asal milik Tuhan, mata segala anggota kita milik Tuhan, tapi diberi amanah kepada kita supaya kita jaga. Harta hak Tuhan asalnya al-mal malullah, tapi yang we milik kita, milik sementara ni kita kena ada amanah. Begitu juga asal apa anggota kita kepada kita hak Allah pada asalnya. Tapi dia tu buat kita ni, maka kita kena jaga amanah, jaga amanah. Jadi langkah secara apa nama ni, langkah secara selanjutnya yang keempat sambungnya daripada hak minggu bawah ni nya ar-ruju' ila Allah wa tadarru' ilaih. Kita kena bawa diri kita ni kelik ke Allah, dengan makna kita kena munajat ke Tuhan, khusyuk kepada Tuhan, berdoa kepada Tuhan, merayu kepada Tuhan. Subhanallah. Dalam suasana Allah Taala uji dengan ujian. Allah Taala kata dalam Quran, wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra la'allahum yadharra'un. Itu salah satu daripada hikmat Allah Ta'ala buat turun apa-apa satu sakit, pedih, penat, letih, susah payah tu, ya nak bagi kita kelik tu, kelik di sudut huacai kita, hati kita ni tadarru' khusyuk dengan Tuhan. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin, dan tidak kami hantar daripada seorang nabi pada satu qaryah illa akhazna ahlaha bil ba'sa wad dharra, kecuali kami apa nama buat turunlah apa nama ujian, buat turun ujian dengan apa nama ni al ba'sa. Tuhan buat turun al ba'sa, we kena pada satu qaryah saat ni. Ba'sa ni
ulama kata sakit, apa nama, amrad, asqam, kena kepada badan, kena pada tubuh badan, tu panggil baksa, kena. Orang-orang dulu pernah mereka itu mengalami. Jadi dengan sebab apa nama, dosa-dosa yang satu kaum tu buat, maka Tuhan buat turun baksa dan amrad, asqam, penyakit-penyakit. Darra ni ulama kata sesak, fakir. Dia ya sekali. Kita tengok dalam suasana ni, subhanallah. Apabila jadi timbul wabak penyakit merebak, orang-orang takut. Apabila takut kena duk sekat gitu, sekat gini susah cara cari makan. Jadi rusak masalah cari makan. Subhanallah. Allahu Rabbi. Tu jadi sesak. Sebab apa tu? Kerana hak Tuhan yang menentu ni, walaupun kita nampak, orang panggil nampak tak molek. Tengok sekaligus nampak tak molek, tapi Tuhan tu ada rahsia. Rahsia hak Tuhan tu, hikmat tu jadi molek. Kalau Tuhan buat turun ujian saat ni, kalau orang tu dapat terisah ke diri, dia kelik ke Allah, dia tadarruk ke Allah, maka jadi molek. Sebab tu Tuhan kata la'allahum yadarra'un. Mudah-mudahan mereka itu yadarra'un. Kita ada sihat semua. Bukan makna kita nak sakit, bukan. Kita ada amil semua. Bukan makna kata kita duk cari nak takut, kita duk cari nak duduk lah susah. Tak. Nabi ajar suruh kita minta afiah, tak ke? Tapi Tuhan uji, dia ada maksud dia. Dia ada hikmat dia, ada rahsia dia. La'allahum yadarra'un. Ulama makna kata yad'un wa yakhsha'un wa yabtahiluna ila Allah fi kashfi ma nazala bihim. Apabila kita susah, kita sakit, kita pedih, kita ingat ke Allah. Duk selama kening kita duk terlupa galik banyak. Karena kalau siapa sakak boh apa nama ni, takabur, sombong, terlupa. Tapi bila Tuhan uji tu, kelik ke Allah. Bahasa cuba kita tengok. Berapa banyak orang yang lalai lupa, baru duk mengapa doa, baru bahasa nak rajin semaya, rajin berdoa, rajin baca Quran, rajin berzikir pagi petang, tak pernah duk baca misal tak dia kata. Tapi buat Tuhan uji, baru bahasa, tak boleh kita kena baca zikir pagi, bahasa zikir waktu petang, kena duk buat amal dengan ajaran Nabi. Apa ni? Itu adalah nak seorang itu teringat yatadarra'un ataupun yadarra'un, yang Allah Ta'ala kata. Subhanallah. Jadi molek ke tak? Jadi molek. Apabila orang tu klik ke Allah, yadarra'un, jadi molek untuk dia. Subhanallah. Itu di antara apa nama yang kita boleh buat pada masa wikrid, masa setanakan balas nining. Mudah-mudahan kita ingat, kita kena klik kepada Allah Ta'ala. Bukan makna ya satu-satu setengah-setengah ikhwah, setengah-setengah saudara tu ya bahasa cemah lah. Siapa katuk-katuk masjid tak boleh nak pergi jemaah ke masjid, tak boleh nak pergi Jumaat. Memang orang-orang hak dia dok pergi tu, dia bahasa risau lah, bahasa duka cita, bahasa sayangnya. Tapi untuk orang ni hak dia dok pergi tu tak ada masalah. Insya-Allah tak ada masalah. Kan Nabi janji pahala. Karena ditutup ni berdasar kepada alasan, di antaranya taat kepada punam, taat kepada pemimpin, lepas tu berdasar kepada alasan-alasan dalam syarak insya-Allah taala. Jadi untuk orang yang ada uzur dia tak gitu, Tuhan janji ataupun Nabi janji dengan balasan pahala insya-Allah taala untuk orang istiqamah. Ada bosan sikit-sikitnya, kita nak kata dengan penuh-penuh mulut pun seria-seria dah. Bosan sikit-sikitnya kita baru nak mari duk kering. Tekah duk pawak poket kita tak ada kering. Kita baru nak mari duk kering. Auton masa orang panggil orang katuk masjid. Dulu tu kalau orang dah buka masjid tak, kita tak ada gimana misal kata tak ada nak kata siapa-siapa lah. Tak ada duk kering mana. Kita tak ada nak pergi, tapi buat orang katuk kita bas nak gedah nak masuk pergi. Padahal orang katuk tu dengan alasan, dengan apa. Maaflah kalau bahasa ada sigong sikit, jadi saya tak ada sengaja nak jadi sigong. Tapi nak ayat kata Allah Ta'ala nak ajar kita ni tadarruk. Kalau kita tadarruk ni kena pada tepat. Ada bosannya Allah Ta'ala uji pasal nidah ni, kita ada supaya hati kita tak ada tadarruk.
tak ada berdenyuk, tak ada berdenyuk, tak ada berasa nak menangis, tak ada berasa kata kita sampai masa dah kena banyak berdoa. Tak ada orang yang boleh pelepah benda ni kecuali Allah Ta'ala lah yang nak akad bala. Nah, akad bala. Lepas pada insya-Allah Tuhan izin kita boleh usaha dengan sebab-sebab yang kena pada syarat insya-Allah Ta'ala. Nah, tu panggil ar-ruju' ila Allah wa tadarru' ilaih. Nah, klik pada Allah Ta'ala. Tu panggil yadarra'un. Itu satu daripada ajaran Islam ataupun hikmah rahsia ataupun benda kita patut buat di musim kita susah ni. Kita kena tadarru'. Tadarru' ni mana khusyuk, ingat Tuhan, beribadat pada Tuhan, merayu ke Tuhan, berdoa pada Tuhan. Insya-Allah Taala Allah Taala akan akad benda ni daripada kita pada masa yang dekat insya-Allah Taala. Wallahu taala alam. อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเราเริ่มโดยการอัตตะดอเราะห์หรืออัรรุจุอิลัลลอฮ์การกลับไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความนอบน้อมหรือการสำนึกนะครับในกอฎอและกอดาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับเราอยู่ในความสุขสบายมาเนิ่นนานพอสมควรเลยครับถ้ามองถึงสถานการณ์ที่มันเป็นณวันนี้นะครับคือไม่เคยมีมาก่อนก็ว่าได้อาจจะมีโรคต่างๆที่เคยผ่านมาครับแต่ถ้าถามว่ามันหนักหนาสาหัสถึงขนาดนี้ไหมในบ้านเรานะครับยังคงไม่มีนะครับถึงขนาดนี้นะครับทีนี้ด้วยความสบายบางครั้งเราลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราผ่อนปรนกับตัวเองเรื่องอิบาดัตนะครับเราเฉยๆเรื่องของการซิกรุลลอฮ์เรื่องของอ่านกุรอานเรื่องของการอัซการ์เช้าเย็นหรือความดีอื่นๆมากมายไม่ได้เข้มงวดตัวเองเราปล่อยปละละเลยอาจจะทำนะครับแต่ก็เบาๆไม่ได้หนักหนาอะไรมากมายนะครับทีนี้อย่างนึงเราเป็นของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็สักวันหนึ่งก็ต้องกลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นของท่านนะครับเพราะเราให้เราได้ใช้ชีวิตในวันนี้เนี่ยครับคืออินนาลิลลาห์คือเราเป็นของอัลเลาะห์ตะอาลาร่างกายทั้งหมดที่เรามีเนี่ยเป็นของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหน้าที่ของเราคือการดูแลร่างกายให้ดีใช่ไหมครับให้อาหารให้น้ำให้เสื้อผ้าให้การออกกำลังกายการทำทุกอย่างคือให้อยู่ในสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนั่นคือหน้าที่ของเราไอ้ตัวตนของร่างกายเป็นของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็วันหนึ่งต้องกลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ชั่วคราว sementara lo ni kena padu kena jaga di molek ต้องดูแลรักษาตัวเองไว้ให้ดีอันมาลุลลอฮ์นะครับharta summa Allah Subhanahu wa taala tapi เรามาอยู่บนโลกนี้เรามาอยู่ชั่วคราวและก็ครอบครองใช้จ่ายดูแลทรัพย์สินเนี่ยเพื่อ Allah Subhanahu wa taala นะครับโรคที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ครับนี่คือตัวอย่างอัรรุจุอิลัลลอฮ์วัตตะดอรออิลัยจะบอกพี่น้องว่าในสถานการณ์ที่เราอยู่กับความสุขมาตลอดอาจจะมีทุกข์บ้างแต่ไม่ถึงขนาดนี้คือยังไปไหนมาไหนได้ไม่ต้องมีการกรองไม่ต้องมีการกักบริเวณตัวเองไม่ต้องมีการตรวจสอบเช็คอาการไข้กันนะครับบางครั้งความสบายที่มันผ่านมาเนี่ยเป็นบทเรียนที่ดีกับเราว่าหรือว่าเราละเลยมันมากเกินไปหรือเปล่าจนวันนี้อัลเลาะห์ตะอาลาให้เราได้มีโรคภัยที่มันเข้ามามีส่วนร่วมในสังคมโลกและก็ทำให้เกิดภาวะวิกฤตที่ต้องอยู่กันอย่างมีกฎวินัยมากขึ้นในการใช้ชีวิตนี่คือช่วงที่อัรรุจุอิลัลลอฮ์วัตตะดอรออิลัยสำคัญมากครับพี่น้องเราจะให้พี่น้องเข้าใจว่าในสถานการณ์เหล่านี้นี่คือสถานการณ์ที่จะให้พี่น้องได้กลับได้คิดได้ไตร่ตรองตัวเองกลับไปหาอัลเลาะห์ตะอาลาให้คือสำนึกมากขึ้นที่ผ่านมาเราสบายเราลืมไปแล้วแหละแต่พอได้เห็นภาพที่มีความยุ่งยากในการใช้ชีวิตมากขึ้นเนี่ยนะครับปัญหาคือบางท่านที่ถึงแม้สถานการณ์ตึงเครียดขนาดนี้เนี่ยนะครับหรือไม่ก็สถานการณ์ที่อยู่ในภาวะที่ทุกคนต่างก็วิตกเนี่ยกลับยังไม่สำนึกต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือคนที่เราเป็นห่วงมากกว่า
ไวรัสนะครับโคโรนาด้วยซ้ำไปเป็นห่วงนะครับเพราะอะไรครับคนขนาดยามทุกข์ยังไม่สำนึกไอ้ยามสบายไม่ต้องคุยครับพี่น้องเป็นห่วงคนนี้มากเพราะฉะนั้นนี่คือเวลาที่ทั้งกระผมทีมงานและก็พี่น้องและผู้ชมทุกท่านนะครับเราถึงเวลาหรือยังมาไต่ตรองนะครับอามันอิบาดะห์ของตัวเองการน้อมต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการขอพรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะบททดสอบเนี่ยธรรมดามันนะครับมันจะนำมาซึ่ง การจะกลั่นหรือเจรไนคนหนึ่งว่าคนเนี้ยอีหม่านเขาเป็นยังไงทีนี้เราผ่านบททดสอบที่เป็นความสบายมาแล้วปรากฏว่าเราไม่ผ่านหมายถึงว่ายังมีอีกหลายคนที่ยังทำตัวสบายเกินไปเพราะฉะนั้นความลำบากบางครั้งมันมีผลกับการทดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้กลับมาสำนึกในตัวเองมากขึ้นได้คิดถึงอัลเลาะห์ตะอาลามากขึ้นได้เห็นถึงผลพวงที่เราทำที่ผ่านมามันมากขึ้นเพราะฉะนั้นพี่น้องครับลงมาไตร่ตรองกันนะครับและก็น้อมต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอำนาจเบ็ดเสร็จที่แท้จริงที่คอยคอนโทรลนะครับคอนโทรลsemua itu Allah Subhanahu wa taala kita tunggu sampai bila lagi nak jauh tu จะรอเมื่อไหร่ครับจะรอจนถึงเมื่อจะเป็นคนดีถ้าในยามฉุกละหุกฉุกเฉินลำบากขนาดนี้ยังเป็นคนดีไม่ได้เนี่ยยากครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือช่วงเวลาที่เราได้หันมาภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นได้ไตร่ตรองตัวเองได้คุ้นคิดได้ปรับตัวเองได้หันมาส่องกระจกตัวเองแล้วก็คิดถึงความดีนะครับตอบะห์ต่อสิ่งที่ไม่ดีงามยกเลิกลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีงามทั้งหลายให้ออกไปนะครับแล้วก็หันมายำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ขอนอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากขึ้นเรามินานาอูซุบิกะมินันบัรซวันยูนูวันยูซะวะซิอัสกอนะครับก่อนหน้านี้เราไม่จำดุอาเหล่านี้แต่อัลฮัมดุลิลละห์พอมีโรคนี้เข้ามาหลายท่านจำดุอานี้ได้สิ่งที่ดีครับพี่น้องหลายท่านนะครับก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่บ้านเลยครับมีงานตลอดนะครับเดี๋ยวขึ้นกรุงเทพเดี๋ยวลงมาปักใต้นะครับหรือประชุมนู่นอบรมนี่นะครับเรามีเวลาอยู่กับบ้านมากขึ้นอยู่กับลูกอยู่กับเมียอยู่กับครอบครัวมากขึ้นได้มีเวลาพูดคุยกับลูกมากขึ้นมีเวลาสอนหนังสือลูกสอนกุรอานลูกมีเวลานั่งประชุมปรึกษากับภรรยามากขึ้นเห็นไหมครับพี่น้องเรามีเวลาอ่านอัซการ์เช้าเย็นมากขึ้นนะครับบางคนอ่านบ้างไม่อ่านบ้างอ่านได้ท่อนเดียวบ้างแต่ณวันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนนะครับอ่านหมดเพราะว่าในอัซการ์มีดุอาอยู่ด้วยนะครับหลายดุอาที่ให้พี่น้องปลอดภัยจากโรคเหล่านี้อัรรุญูอิลัลลอฮ์เห็นไหมครับพี่น้องการกลับไปสู่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสัจธรรมนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้และก็ในภาพของวิกฤตที่โลกต้องสั่นสะเทือนนะครับก็มีมุมมองดีๆที่แอบเข้ามาและก็ให้กำลังใจหรือให้มุมินผู้ศรัทธาเนี่ยได้ปฏิบัติตนในรูปของผู้ศรัทธามากขึ้นอัลฮัมดุลิลละอัลฮัมดุลิลละนะครับหลายท่านนะครับมีเวลาอ่านกุรอานมากขึ้นจากที่เคยแต่ก่อนไม่มีเวลาว่างเลยครับแต่วันนี้มีเวลาว่างอ่านกุรอานมากขึ้นทบทวนกุรอานนะครับมากขึ้นมีเวลาอยู่กับชุมชนมากขึ้นนะครับได้เห็นได้พบกับบรรยากาศที่ดีงามมากขึ้นมีเวลาทำงานที่เป็นของตัวเองมากขึ้นเพราะฉะนั้นพี่น้องครับด้วยสถานการณ์เหล่านี้จึงมีบรรยากาศของความดีงามซ่อนอยู่พอสมควรทีเดียวเก็บเกี่ยวมาและก็นึกถึงนะครับความดีงามนี้เอาไว้นะครับครับผมนะครับก็ในส่วนต่อไปครับอยากจะให้ท่านดาตุได้กล่าวต่อนะครับถึงสิ่งที่เป็นความดีงามหรือหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแนวทางการปฏิบัติตนที่ดีต่อไปครับเชิญเลยครับฟังตนมัชกูรอครับ Bismillah, Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Di antara langkah sebagai sambungan daripada apa yang sudah kita ambil lepas maridah berkenaan dengan langkah sikap
apa yang kita kena buat di musim ni. Di antaranya ulama besar pada kitanya al-ibti'ad 'aniz zunubi wal ma'asi. Itu hendaklah kita ni jauh diri kita daripada dosa-dosa dan daripada maksiat. Dan berdasar pada firman Allah Taala dalam Quran, Tuhan kata zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un alim, dalam surah Al-Anfal ayat 53. Allahu Rabbi. Jadi ayat tu nak cerita kata Allah Ta'ala ni tidak ubah satu nikmat yang dia kurnia akan nikmat sani ke atas satu kaum, sehingga satu kaum tu mereka itu sendiri ubah apa yang ada pada diri mereka sendiri. Subhanallah. Nikmat pun ni nikmat duk seni, duk gapo molek, apa nama, duk wa ammah hak bujur hak molek, tiba-tiba Allah Taala ubah nikmat tu. Allah Taala tarik nikmat tu. Sebab mereka itu tidak bersyukur. Mereka gigati tepat, ubah sikap hak duk biasa duk molek tu, ubah dengan buat benda tak molek. Deraka kepada Allah. Nauzubillah. Duk dalam nikmat seni molek berjuru semaya berjuru apa molek belaka, tapi deraka ke Allah tu panggil ubah juga balas tu, ubah perangai, ubah cara buat, dengan makna deraka ke Allah, buat kerja fasik, maka Allah Taala cabut nikmat saat ni gigati dengan benda-benda tak molek. Allah musta'an. Wa anna Allah sami'un alim. Allah Taala dia dengar, Allah Taala amat tahu. Ini satu ayat yang selalu kita dengar semua, zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'dallazi amilu la'allahum yarji'un. Ini dalam surah Ar-Rum ayat 41. Tu ayat jelas-jelas kata zaharal fasad, zahir kerosakan fil barri, di atas darat ni, wal bahri, dalam laut, bima kasabat aydin nas, dengan apa usaha tangan manusia usaha buat benda tak molek lah maksudnya, maka hasil kerosakan di permukaan bumi Tuhan, hasil benda-benda tak molek, sebab doi nama kong menut gi buat benda tak molek, buat kerja tak molek, nauzubillah min zalik. Tapi Tuhan dia ada rahsia lah dia tu, liyuziqahum, untuk nawi fuaya boleh rasa ba'dallazi amilu, akan sebahagian apa yang mereka itu buat, nawi rasa pun daripada kan katam sat ni. Natijah hasil akibat, kita kata akibat buruk daripada usaha buruk sat ni. Allah Taala boleh tunjuk, boleh tengok di atas, boleh rasa sikit sebanyak di atas dunia. La'allahum yarji'un. Tuhan masya-Allah, yang nawi hamba yang kelik ke dia. La'allahum yarji'un. Sebab tu setengah-setengah orang dia boleh faedah. Galik dah hamba ni, kelajak dah hamba ni lajak lakoh pagar gejah dah. Klik ke Allah Taala semula. Molek untuk orang ni supaya nak sudah ciwik dia sudah dengan molek. Kita duk lakoh pagar mari lama dah. Lakoh pagar lakoh. Tapi tu perak ajar sikit. Ya takut, ya klik ke Allah Taala. Tak molek lagi tu molek tu. La'allahum yarji'un. Ni Tuhan denda dah ni. Tuhan nak kita terisah diri dah ni. Tuhan nak kita sedar dah ni. Ajar ataupun ajar Tuhan. Takdib Tuhan. Subhanallah. Ni benda. Sebab tu apabila kita khabar, insya-Allah kita usaha mujahadah jauh daripada maksiat ataupun deraka kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana Tuhan nak apung. Tuhan nak apung. Tuhan kata dalam ayat lain, "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir." Masya-Allah. Dan tidak menimpa kepada kamu daripada satu musibah, fabima kasabat aydikum. Maka itu daripada apa yang kamu usaha dengan tangan kamu sendiri. Membuatlah. Membuat sendiri sebenarnya. Kita nak tut kepada Allah Ta'ala tak boleh. Pucanya kita sendiri kita buat tu. Jadi Allah Ta'ala buat turun bala petaka tu. Tapi dalam hati apabila kita khabar, insya-Allah kita kelik ke Allah. Tuhan kata wa ya'fu an katsir.
Allah Ta'ala maaf banyak. Kalau Tuhan tak maaf tu lama dah. Tuhan lepas tu mana Tuhan maaf dah tu. Tuhan lepas. Kalau nak kira kata Allah Ta'ala tak ada halim, ya sudah, ya perenyek lama. Kita buat salah pak, ya perenyek lalu, tak tinggal kita. Pakai mati bercucul kerana deraka ke Allah Ta'ala belaka. Tapi Tuhan maaf. Tapi dia elok sebab tak ada siapa dia lari, tak ada orang dengar umum kat lupa tu Tuhan ajar sikit tu la'allahum yarji'un. Mudah-mudahan apa ya kelik, patu wa ya'fu an katsir. Allah Ta'ala apung banyak dah Tuhan apung tu, masya-Allah, subhanallah. Sebab tu daripada hadis, daripada Quran, di antaranya Ibnu Qayyim ya wayak hak faham daripada ayat Quran, faham pada hadis tu, dia katakan Ibnu Qayyim rahimahullah, dia kata min asariz zunub wal ma'asi, daripada kesal-kesal dosa dan maksiat-maksiat ni, mana pun daripada maksiat dan dosa ni, ia kata apa, annaha tuhdisu fil ardi anwa'an minal fasad, akan timbul berlaku pada muka bumi Tuhan ni beberapa perkara yang menjadi kerusakan. Rusak filmiyah wal hawa wal zuru' wal thimar wal masakin. Jadi rusak pada air, rusak pada udara, rusak pada tumbuh-tumbuhan, tanaman-tanaman, rusak pada buah-buahan, rusak pada tempat tinggal, hasil daripada kesal-kesal daripada maksiat dan deraka kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu langkah ni perlu kita tu jauhi, insya-Allah, jauh diri daripada maksiat, jauh diri daripada deraka kepada Allah Subhanahu wa taala. Ambil langkah yang seterusnya, iaitu bertaubat dan istighfar. Apabila kita jauh dah, kita kena istighfar, kita kena bertaubat, insya-Allah. Kerana taubat dan istighfar ni juga salah satu penawar untuk nawi Tuhan ni akak naik bala petaka yang dia uji manusia. Tuhan kata dalam Quran, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun, dalam surah Al-Anfal. Mana ayatnya, tidak Allah Ta'ala menyeksakan mereka itu selama mung ada bersama dengan puak ya. Mana Nabi hidup bersama dengan puak ya, Nabi hidup bersama dengan mereka itu. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum hum yastaghfirun, dan tidak Allah Ta'ala menyeksa mereka itu dalam hal mereka itu senantiasa duk istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, dia katakan kana fihim amanan, adalah di kalangan mereka dua aman, plot pai ni dua, an-nabiyyu wal istighfar, nabi dan istighfar. Fa zahaban nabiyyu, nabi habis dah, nabi tinggal, nabi mati dah, habis dah amir. Sebab nabi Tuhan tu tak buat tunggu bala, ada nabi tak ada dah. Itu aman yang pertama. Yang keduanya al istighfar. Fa zahaba an-nabi, kata Ibn Abbas, zahaban nabi tu pergi dah, mana nabi meninggal dah, nabi cak ropeleu, pas tinggal lagi lah salat, wa baqiya al istighfar, tinggal lagi istighfar. Kita nak panggil kelik nabi hidup sama kita tak boleh dah, tinggal lagi hidup sama kitanya, nawi akak bala ni istighfar, astaghfirullah wa atubu ilaih, taubat dosa dah, subhanallah. Sebab tu kata Ali ibnu Abi Talib radhiyallahu anhu, Ali katakan ma nazala bala'un illa bi zambin, tidak turun satu bala kecuali dengan sebab satu dosa. Allah, wala rufi'a bala'un illa bi taubatin, kata Ali, tidak diangkat bala saat ni kecuali dengan taubat. Puca timur bala sebab dosa. Sebab tu pia apa-apa bala kita kena istighfar dulu. Ulama kata istighfar dulu, tengok dulu boleh ada sebab dosa kita. Turun bala tu nak kita ingat, bukan nak rusak lalu, nak kita khabar. Tapi takut-takutnya turun bala dah kita tak sedar, tu takut. Kalau kita sedar, molek lah, sedar molek beringat, insya-Allah istighfar, taubat ke apa, di situ Allah Ta'ala akad bala. Wala rufi'a bala'un illa bitaubatin, tidak diangkat satu bala kecuali dengan
taubat. Tu kata Ali ibnu Abi Talib radhiyallahu anhu. Masya-Allah. Ambil langkah satu laginya, yang ke apa dah, yang ke-8 dah, kalau nak sambung minggu lepas ke, yang ke-8 dah lah, iaitu at-taisir 'alal mu'sirin wa tafrijil qurabi anhum. Kata dalam buku yang kita dah baca sekarang ni, dia kata at-taisir 'alal mu'sirin. Ni langkah qatibat kita lah, cara perbuatan kita, iaitu kita mempermudahkan ke atas orang payah. Allah ni okat kita, peluang kita, insya-Allah. Wa tafrijil qurab, nak jadi dia nak longgar hati dia, susah payah, penat, letih, sakit, pedih ni. Wa inna ni dia panggil apa ni? Ni panggil neswan, hok panggil at-ta'awun, takaful ni. Tolong-menolong, bertimai rasa. Ni okat untuk orang ada kelawasan, orang ada kemudahan, orang ada harta, orang ada kekayaan, ia boleh ambil ni. Untuk nak ke panha ni, susah ke dak, ibu-ibu, ayah-ayah, kita tengok orang susah ke dak, susah. Jangan kata orang susah, ya susah sungguh. Kita jangan duk tamnik dia sangat-sangat, jangan duk Allah geno gitu lalu. Jangan. Ya susah sungguh, orang susah, ya susah sungguh. Kita orang ada ni kena tolong dia. Ni. Nah, sebab tu setengah-setengah tu jelas dah pendapat ulama kata zakat hak belum sapahur tu kita boleh ta'jil, boleh kita cepat, boleh masa wikrik ni boleh. Misal kata kita duk keluar zakat pada bulan Ramadan, misal kata kalau kita nak ta'jil, nak cepat dulu pun tak apa, zakat kepada orang yang cemah, orang susah, orang jatuh dalam miskin pada masa wikrik ni, ada ke tak ada, boleh kita ta'jil dulu. Untuk nak ambil langkah ni, tolong walaupun kalau siapa puyanya Ramadan lagi, tapi kita niat ta'jil, niat segera zakat kepada orang susah, itu boleh. Itu boleh. Dalam fiqh kita boleh waktu berdasar kepada satu hadis yang ayat kata Allah Ta'ala akan tolong kita insya-Allah dengan sebab kita tolong orang. Nabi kata dalam satu hadis, man naffasa an mu'minin qurbatan min qurabid dunya naffasallahu anhu qurbatan min qurabi yaumil qiyamah. Wa man yassara ala mu'sirin yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah. Wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhihi. Hadis sahih. Siapa-siapa dia orang panggil beri nafas kepada orang mukmin. Apa makna beri nafas ini? Dia boleh nyawa sikit. Allah orang ni supaya nyawa getak ya susah ni kan. Tapi ya nafas supaya kalau segi bahasa supaya ngawi nyawa. Dok nyawa getak ni makna kata susah, penatnya, letihnya, susah cari makannya. Kita tolong dia, boleh nyawa lega sikit. Susah ya. Subhanallah. Siapa yang tolong orang mukmin balas tu daripada penat, letih, susah payah dunia, Allah Ta'ala akan pertolongan ke dia daripada kesusahan di hari kiamat esok. Siapa dia memudahkan kepada orang payah, Allah Ta'ala akan mudah kepada orang sakning urusan dia dunia dan akhirat. Siapa dia tolong tudung ke aib kepada seorang Islam, Allah Ta'ala akan tudung ke aib dia dunia dan akhirat. Allah Ta'ala senantiasa bersama dengan seorang hamba selama mana seorang hamba tu senantiasa duduk dalam tolong saudara dia. Masya-Allah. Masya-Allah. Ini satu ajaran Nabi juga sallallahu alaihi wasallam dalam nak mengajarkan kita di antara langkah-langkah ataupun amalan-amalan yang nak pelepah kita daripada wikrit, daripada bala petaka ni insya-Allah taala. Wallahu taala a'lam. Alhamdulillah นะครับยังคงอยู่ในเส้นทางการหาวิธีการให้ตัวเองปลอดภัยจากโรคร้ายจากสิ่งที่ไม่ดีงามทั้งหลายนะครับเริ่มจากการห่างไกลจากสิ่งที่ไม่ดีงามหรือสิ่งที่เป็นบาปนะครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับว่าบาปเนี่ยเป็นตัวเรียกความหายนะถ้าเห็นนะครับว่ามนุษย์เนี่ยเป็นผู้ก่อความเสียหายบนดุนยานี้นะครับมักลุกอื่นนี้ไม่มีนะครับเพราะว่า
สิ่งที่เป็นความฉลาดที่เราให้มากับมนุษย์เนี่ยบางครั้งเขาใช้เป็นในทางที่ผิดซาลฟัสาดุฟินบริวันบาริบีมากัสบัตไอดินนัสดูซีกะฮุมบะดัลลาซีอามิลูละอัลลอฮุมยารจิอูนชัดเจนซาฮรันฟาซาดความหายนะความยุ่งยากมันได้ถูกเปิดเผยออกมาฟินบาริวันบาริทั้งบนบกและในน้ำนะครับบีมากัสบัตไอดินนัสด้วยน้ำมือของมนุษย์เราบอกว่าชัดเจนและก็ถูกต้องนะครับผู้ที่สร้างความเสียหายหายนะทั้งในทะเลทั้งบนบกนะครับล้วนแล้วแต่มาจากน้ำมือของมนุษย์ซึ่งก็มีหลากหลายครับพี่น้องไม่ใช่คนเดียวครับแล้วก็ไม่ใช่ที่เดียวด้วยหลายที่หลากหลายที่ทั้งในทะเลและก็บนบกนะครับเราจะก็เห็นภาพว่าเนี่ยใช่จริงๆด้วยนะครับจะบอกว่าตราบเท่าที่มนุษย์ยังคงทำสิ่งที่ไม่ดีงามเนี่ยนะครับนั่นเป็นการเรียกหายนะให้มาหากลุ่มชนของตัวเองหรือตัวเองแต่ลิซีกอฮุมบะดัลลาซีอามิลูอัลลอฮ์ทรงมีเป้าหมายในเมื่อเขาเป็นผู้กระทำสร้างความเสื่อมเสียสร้างความหายนะลิซีกอฮุมบะดัลลาซีอามิลูเพื่อเขาจะได้สัมผัสได้ลิ้มรสความเลวร้ายเหล่านั้นนะครับจากสิ่งที่เขาทำเอาไว้เพื่อว่าจะได้สำนึกบ้างว่าอ๋อที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นน้ำมือของมนุษย์นี่แหละไม่ใช่อย่างอื่นหรอกเพราะฉะนั้นต้องสำนึกนะครับต้องไตร่ตรองให้ดีว่าแล้วเราจะต้องทำตัวกันยังไงต่อไปเป็นห่วงก็ว่าอะไรครับเป็นห่วงก็คืออะไรครับยังคือทำผิดแล้วไม่สำนึกสร้างความเสื่อมเสียทั้งในทะเลทั้งบนบกทั้งในอากาศต่อไปเลยครับแต่ยังไม่สำนึกนี่คือปัญหาหนักมากใช้ความฉลาดที่มีด้วยการทำลายไม่ใช่การสร้างสรรค์ใช้ความเก่งที่เป็นมันสมองที่ให้เรามาด้วยการนะครับกดขี่ผู้อื่นหรือทำลายมักลุกอัลเลาะห์ตะอาลาอย่างอื่นเพื่ออำนาจเพื่อความสุขของตนนะครับอย่าลืมว่าละอัลลอฮุมยารจิอูนสุดท้ายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สัมผัสให้ได้ลิ้มรสของการกระทำเหล่านี้เพื่ออะไรครับจะได้สำนึกว่าวันหนึ่งฉันต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาitu manusia mana kata ia boleh kecak hari ning dan satu hari dia kena klik temu Allah Subhanahu wa taala กลับไปเจอพระองค์ครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเราประมาทไม่ได้ครับอย่าลืมนะครับว่าบาปเนี่ยมันอันตรายมากแล้วเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่จะสกัดพี่น้องไม่ได้เข้าสวรรค์แล้วพี่น้องเห็นไหมครับว่าสถานการณ์ในวันที่มันเกิดขึ้นก็เป็นน้ำมือของมนุษย์เช่นเดียวกันครับพี่น้องเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นอย่างอื่นไม่มีครับนี่คือสิ่งที่เป็นน้ำมือของมนุษย์ในวันนี้ที่เขาสร้างมันขึ้นมาแล้วก็เกิดความยุ่งยากกันทั้งหมดเพราะน้ำมือของผู้คนไม่กี่คนที่ทำมันขึ้นมาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์น่าเป็นห่วงครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะครับนะให้ห่างไกลสิ่งที่ไม่ดีงามที่ผ่านมานะครับถ้าเราเห็นมองจะรู้นะครับว่าอุมมะห์ก่อนๆที่ถูกทำลายเพราะอะไรครับเพราะการไม่เชื่อฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นลองถามว่าแล้วมันถึงเวลาหรือยังที่วันนี้นะครับที่ผู้คนหรือสังคมเนี่ยจะหันมาห่างไกลจากสิ่งที่ไม่ดีกันอย่างจริงจังสักทีหรือยังคงลอยนวลยังปล่อยเฉยเอาไว้อย่างนั้นอีกบรรดาผู้นำทั้งหลายนะครับที่มีอำนาจที่มีส่วนในการที่จะห้ามปรามได้เนี่ยท่านต้องห้ามนะครับเพราะการที่ท่านปล่อยไว้นะครับท่านปล่อยมันไว้ในสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ไม่ได้ห้ามปรามทั้งที่ท่านมีอำนาจนะครับอย่าลืมนะครับว่าอันตรายกำลังจะมาเยือนในที่ของท่านเพราะฉะนั้นนะครับฝากพี่น้องครับว่าเราอยู่ในสถานการณ์วันนี้ที่ล่อแหลมกับชีวิตมากเหลือเกินนะครับผลของการทำบาปนั้นนำมาซึ่งหายนะผลของมันคือหายนะทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์
เราจะต้องกลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพี่น้องเราอย่าละเลยการทำบาปทำแล้วทำอีกแล้วก็ทำต่อแล้วมันมุรักกับคือมันมากขึ้นและไม่สนึกต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องกลับตัวกลับใจอิสติฆฟารต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าอะไรครับเพราะท่านนบีได้กล่าวว่านะครับอะไรครับไม่ใช่ครับเพราะกล่าวว่าอะไรครับอัลเลาะห์จะไม่ทรงลงโทษวันตะฟีฮิมกับพวกเขาเพราะว่าท่านรอซูลยังคงมีชีวิตอยู่กับพวกเขานี่คือข้อดีของอุมมะฮ์มุฮัมมัดียะห์คุซุสเนาะสมัยท่านนบีสมัยท่านที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับอัลเลาะห์จะไม่ทรงลงโทษผู้ที่ทำความผิดเมื่อท่านรอซูลยังมีชีวิตอยู่กับพวกเขาหรือกับผู้ที่อิสติฆฟารต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาชาอัลลอฮ์พี่น้องครับชะรีอะห์ของอุมมะฮ์อาคิริซามานเนี่ยไม่ได้ยากเลยในการตอบะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอิสติฆฟารเรากล่าวนะขอโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเสียใจเราร้องไห้ตอบะตุนนะซูฮะจากบาปที่มันใหญ่นะครับถ้าบาปเล็กก็แค่อิบาดัตแค่อิสติฆฟารก็หายหมดไปแล้วสมัยก่อนนะครับบางอุมมะห์นี่ต้องฆ่าตัวตายก่อนถึงจะหมดบาปได้ขนาดนั้นนะครับพี่น้องแต่ยุคมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอิสติฆฟารต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงกระนั้นก็ตามยังคงมีมนุษย์อีกมากมายที่ยังละเลยในการตอบัห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ยังคงทำบาปแล้วก็ลอยนวลนะครับหน้าตาเฉยไม่รู้สึกเสียใจทำไมนะครับพี่น้องเราก็รู้อยู่ว่าบาปคืออุปสรรคใหญ่ที่สุดที่สกัดกั้นเราไม่ได้เข้าสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ก็ยังคงมีมนุษย์อีกมากมายในสถานการณ์เหล่านี้แบบนี้นะครับการห่างไกลจากสิ่งที่เป็นบาปถือว่าเป็นความจำเป็นต้นแก่มนุษย์ทุกคนทุกพื้นที่นะครับจะมีไวรัสหรือไม่มีก็ตามแต่การห่างจากสิ่งเหล่านี้เป็นหนึ่งจากการผลักการตอเลาะบาลอให้มันยิ่งห่างไกลไปอัลลอฮฺอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮฺลาอิลาฮะอิลลัลลอฮฺดังนั้นต้องทราบเป็นเครือข่ายของความดีเครือข่ายการตอบัห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าปล่อยให้ชีวิตเรานั้นอยู่ในการทำบาปและก็ปล่อยไปเฉยๆไม่ได้ครับเราจะไม่ทำบาปนอกจากต้องตอบัห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะซารุอิลามัฆฟิเราะห์มิร็อบบิกุม จงรีบเร่งนะครับกับการอิสติฆฟารต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้มันเนิ่นนานเป็นห่วงว่าพอมันนานไปแล้วเราตะวะไม่ทันหรือลืมแล้วก็ไม่ได้ตะวะต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งเป็นผลพวงที่จะนำพาพี่น้องไปสู่ความหายนะมากขึ้นไปแล้วพอบาปเยอะเนี่ยนะครับพอมันแพร่ไปเยอะแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นการดึงความหายนะมายิ่งใกล้แล้วก็ยิ่งเร็วมากขึ้นเลยเพราะฉะนั้นเราต้องงดการแพร่ขยายการทำสิ่งที่ไม่ดีงามและก็มาสร้างเครือข่ายของการทำความดีงามการอิสติฆฟารให้มากขึ้นลดช่องว่างของทำบาปแล้วก็เปิดช่องของทำความดีให้มันมากขึ้นนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้สิ่งเหล่านี้นะครับยังคงอยู่ในสังคมและก็ให้มันขยายตัวมากขึ้นเพื่อการให้บาลาต่างๆที่มีอยู่มันจะได้หายไปลอยตัวไปนะครับและก็เพื่อการปกป้องชีวิตของพี่น้องให้อยู่ในความดีงามตลอดไปนี่คือสิ่งที่เราต้องทำกันในวันนี้นะครับแล้วก็สุดมาคือเรื่องของการอำนวยความสะดวกหรือการผ่อนปลนนะครับให้กับผู้คนในสังคมหรือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาชาอัลลอฮ์พี่น้องครับถ้าในเวลาลำบากเรายังช่วยเหลือกันกูไม่ได้แล้วในเวลาสบายไม่ต้องคุยครับพี่น้องเวลานี้แหละคือเวลาที่เราต้องหันหน้าเข้าหากันแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับมีพี่น้องทุกยากลำบากทุกยากลำบากมากมายเกิดขึ้นณวันนี้เหตุการณ์เหล่านี้เลยครับท่านที่มีความสะดวกเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับนี่คือโอกาสครับพี่น้อง
ในการที่จะอำนวยความสะดวกอำนวยประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้ลืมตาอ้าปากมันนัฟซะอันมุมินินครมินกุรบิดดุนยาซาโปเดียใครก็ตามที่เขาได้ให้ความโล่งให้ความเปิดช่องทางหรือให้หายใจสะดวกกับคนอื่นนะครับหนึ่งเรื่องไปปลดเรื่องภาระเขาหนึ่งเรื่องนะฟัสซัลลอฮุอันนุกุรมินกุรบิดวันอาคิเราะห์อัลเลาะห์จะทรงปลดเปลื้องเขาถึงดุนยาและก็อาคิเราะห์นะครับมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นนะครับนะด้วยเวลาสถานการณ์เหล่านี้ที่มีนะครับเป็นโอกาสกับหลายๆท่านจะได้ทำความดีงามกับตัวเองกับคนรอบข้างกับสังคมอินชาอัลลอฮ์ตะอาลาครับพี่น้องครับผมมีเวลาไม่นานนะครับจะให้ท่านดาตุได้สรุปนะครับสัก5 นาทีโดยประมาณเพื่อความเข้าใจที่รบรัดนะครับและก็การปฏิบัติตนนะครับที่ดีครับเจริญครับฟัดลมัชกูรอครับ Bismillah, Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kita duduk pada perhujungan rancangan pada malam ini. Alhamdulillah, insya-Allah yang ke-9 itu kita sambung pada minggu hadapan insya-Allah taala. Serup ataupun kesimpulan cara sikap pendirian kita pada musim ini yang pertama sekalinya apa nama ni beriman kita dengan qada Allah Taala tu nombor satu sekali. Sekali dengan kita tu berdoa kepada Allah, doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah langkah cara kita beriman dengan qada dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala sekali dengan berzikir harian kita. Yang kedua, langkah yang keduanya makna ambil jalan langkah beringat atas dasar apa nama ni al-wiqayah khairum minal ilad, beringat dengan cara-cara belum pada kena ataupun ambil atas kaedah al-hajaru as-sihhi, apa nama ni juga Nabi larang takwil kita hidup capak diri kita dalam kebinasaan, tempat-tempat ada merebak. Ni usaha usaha mengikut sebab-sebab mengikut sunnatullah taala. Ini yang kedua. Lepas tu yang tiganya at-tawakkal tu sifat orang beriman dah. Jadi kalau kita buat langkah-langkah 3 perkara ni tak ada bercanggah dengan agama. Redha, beriman dengan qada Allah Taala, doa, lagi pula kita beringat, jaga kebersihan dengan syariat-syariat yang telah diajar oleh Nabi dah. Lepas tu tawakal kita kepada Allah Taala tu adalah sifat kita orang beriman dah. Insya-Allah Taala kalau kita boleh buat 3 ni insya-Allah taala maka hidup kita akan jadi baik insya-Allah taala. Itulah sebagai kesimpulan apa yang kita boleh ambil pada malam ni. Wallahu taala alam. Alhamdulillah ครับเรื่องราวยังมีพอสมควรนะครับแต่สำหรับคุณก็เราคงต้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับการติดตามการรับชมก็เป็นสิ่งที่ดีกับพี่น้องนะครับและขอบคุณทุกท่านที่ยังคงให้ความเชื่อใจนะครับและก็ติดตามพวกเรานะครับทุกอาทิตย์มีอะไรที่ผิดพลาดก็ขออภัยนะครับแล้วก็คืนนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์